Nak tanyanya, tadi saya duk ceritalah berkenaan dengan usaha yang telah dimulakan oleh almarhum Tok Guru sebelum pada ni, sapalah kepada saat terakhir pada minggu lepas. Nak tanyanya pada Dr. Zahar, sejauh mana perkembangan terkini Kanun Jenayah Syariah 2 1993, Pindaan 2015 pada tahun lepas, daripada sudut-sudut persiapan-persiapan yang telah dilakukan sebagai landasan kepada pelaksanaan kanun itu? Secara mudahnya macam ni, sejauh mana seriusnya Kerajaan Kelantan dalam pelaksanaan Kanun Jenayah Syariah 2 1993 2015 ni yang boleh meyakinkan rakyat setelah 25 tahun diperkenalkan? Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa anihkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum wahzarhum an yaftinuka 'an ba'dhi ma anzalallahu ilaik fa in tawallaw fa'lam annama yuridullahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna katsiran minan nasi lafasiqun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa quwwatina wa habibina Muhammad al-mab'uthu rahmatan lil alamin wa khataban nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa nihtada bihadihi wa sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Allahum fahkihna fid din, Allahumma alimna ta'wil, Allahumma rabbana zidna ilma, Allahumma rabbana yassir wa la tu'assir, waqtin bi khair ya arhamar rahimin. Terima kasih kepada moderator of tuan ataupun cik yang kita panggil Nik Bahrum, selaku salah seorang daripada ahli jawatankuasa teknikal yang dia tak memperkenalkan diri dia, saya yang memperkenalkan diri dia. Jadi kita tiga serangkai ini dan rakan ahli panel saya yang saya hormati datang daripada Pulau Pinang, iaitu Dr. Ahmad Jalani Abdul Ghani, juga rakan kita dalam ahli jawatankuasa yang begini penting bagi merealisasikan cita-cita kita. Tuan-tuan rahmati Allah, kita membincangkan pada hari ini tajuk mengenai transformasi syariah. Kita yakin bahawa syariah itu adalah sifatnya adalah cara hidup moden. Karena itulah Allah telah meredai Islam itu sebagai cara hidup. Dan tidak ada cara yang moden, terkini dan terhebat, terbaik menandingi cara hidup Islam. Maka transformasi syariah itu bermaksud suatu perubahan ke arah kebaikan dalam menepati piawan siasah syariah yang kita guna kaedah siasah syariah untuk kita merealisasikan maqasid syariah. Tuan-tuan rahmati Allah, oleh kerana masa yang diberikan begini pendek dalam sistem forum 15 minit satu pusingan, izinkan saya sedikit kembali dalam buku yang saya telah abadikan. Kalau tuan-tuan tanya apa usaha Kerajaan Kelantan, serius tak serius, maka saya akan buktikan bahawa Kerajaan Kelantan kita memang serius. Dan benda ni bukan main-main. Kita telah mengeras segala kekuatan, tenaga, masa, kepakaran yang kita ada hampir telah 23 tahun untuk kita sampai ke tahap ini, satu perjalanan yang panjang. 23 tahun ini tuan-tuan, daripada 1993 insya-Allah sudah molek dengan pembentangan rang undang-undang persendirian baru ni. Alamat kita tu tuan-tuan, dah ada sehari dua lagi, setahun dua lagi kita nak boleh natu dah tu. Nak boleh natu dah tu, anak kita 23 tahun ni habis ijazah nak sambung dah. Dan kita nak suruh dia bini cepat-cepat supaya melahirkan zuriat. InsyaAllah nak menunjukkan kematangan kita pada hari ini. Anak kita atau hudud kita yang telah kita perjuangkan selama 23 tahun tuan-tuan, telah mendengarak langkah yang begini, yang begini hebat yang kita tak terjangka. Ia adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-tuan rahmati Allah, dalam buku ini saya abadikan. Kembali kita kepada Al-Quran dan hadis. Sebab kita dah tak jumpa dengan Nabi, syariat ini, transformasi syariat yang kita nak buat, kita ambil daripada Allah.
yang Allah telah sampai melalui Jibril, dan Jibril itu telah menyampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggalkan warisan yang begitu besar, yaitu al-ulama warasatul anbiya. Maka dari ulama itulah kita terpimpin dalam kita melakukan perubahan syariah ini. Dan suka saya bacakan supaya kita rasa di dewan kita hidup ini atau dewan yang kita berada pada ini, sebahagian daripada dewan parlimen, dewan dari DUN Negeri Kelantan 1933 dahulu, di waktu Tok Guru dengan susuk tubuh yang kecil, berkais rebat, tapi jiwanya besar, kerana dia mengagungkan Allah, kerana dia yakin dengan Allah. Lalu dia membentangkan rang undang-undang hudud yang pertama dalam sejarah Malaysia selepas kita merdeka, tuan-tuan. Bahkan sebelum kita merdeka, selepas hudud ini telah ditiadakan oleh Inggeris pada tahun 1920. Maka sebab itu kita tidak ada lagi hudud setelah kita hampir, tuan-tuan, 80 tahun. Bangunlah seorang yang kerdil tapi hatinya begitu tunduk dan takutkan Allah, membentangkan rang undang-undang hudud yang menjadikan sejarah bagi kita pada hari ini dengan membaca ayat Quran yang saya bacakan tadi. Maka saya izinkan saya baca ayat itu supaya kita memahami apakah cabaran yang kita akan hadapi yang diceritakan oleh Allah. Maka Tok Guru membacakan ayat, iaitulah ayat wa'anihkum bainahum bima anzalallah. Berhukumlah kamu di kalangan mereka, yakni Yahudi itu, dengan kitab Allah, dan jangan kamu tunduk sekali-kali kepada hawa nafsu mereka. Allah sambung lagi, wahzarhum, ambillah kewaspadaan, hati-hati kamu dengan muslihat mereka, ayyaftinu ka'an ba'dima anzalallah, kerana mereka akan memfitnah terhadap apa yang kamu hendak laksanakan daripada undang-undang Allah. Maka Allah menyebut lagi, fa'in tawallau, jika dia menolak, maka ketahuilah sesungguhnya Allah hendak mengenakan kepada mereka dosa-dosa dengan kepasikan mereka, dan sesungguhnya mereka itu banyak orang yang fasik. Tuan-tuan, ayat Tok Guru ni, dia baca ayat tu, rupanya tuan-tuan, Allah memilih ayat itu kerana Tok Guru nak menyampaikan bahawa bila kita nak buat hudud, itulah di antara ayat yang harus kita imani dan percaya, yang Tok Guru kita telah datangkan ayat itu dan menjadi rekod ayat itu dalam handset. Bahawa tuan-tuan, apabila sebab turun ayat ini berkaitan dengan satu sekumpulan daripada Yahudi, inna jama'atan minal Yahud, diketuai oleh Ka'ab bin Asad dan Abdullah bin Suriyah dan beberapa orang lagi, dia berbincang dengan pendeta-pendeta Yahudi, macam mana kita nak menjatuhkan kerajaan Nabi Muhammad. Nampak semakin hari dia tak memihak kepada kita. Maka mereka menerima satu usul, kita pergi cadang kepada Nabi Muhammad supaya pakai kitab atau undang-undang Al-Quran, berhukum dengan hudud Quran, berhukum dengan cara Quran. Mudah-mudahan, kata dia, kita akan jinak dengan dia dan kita akan masuk Islam. Padahal mereka buat itu perangkap supaya mereka boleh melipat balik. Lalu datanglah Ka'ab bin Asab itu dan beberapa orang. Bila dia mari depan Nabi, dia minta Nabi berhukum dengan kitab Allah. Maka Nabi tengok orang ni biasa berguna. Hak duduk di berguna, hak duduk di Madinah ni, puak-puak ni. Maka Nabi tolak, tuan-tuan. Nabi tolak. Maka bila Nabi tolak tawaran itu, Allah menegur Nabi, membetulkan sikap Nabi yang dipimpin oleh wahyu. Kenapa ya Muhammad kamu menolak? Berhukumlah kamu dengan kitab Allah, dan jangan kamu ikut hawa nafsu mereka. Maknanya tolak pelawaan orang dalam nak melaksanakan undang-undang Allah ini tidak boleh, tuan-tuan. Tetapi Allah menceritakan jaga-jaga, mereka ini ada muslihat. Tetapi jika dia menolak,
maka Allah nak menceritakan bahawa itulah Allah nak tunjukkan kepada kita bahawa orang yang telah menolak hukum Allah. Maka rentitan daripada itu fahamlah kami, tuan-tuan dan rahmati Allah. Maka sebab itu kita harus faham bahawa hudud yang dilaksanakan oleh Kelantan pada hari ini, tuan-tuan, sebenarnya digerakkan oleh Tuan Guru Ni Abdul Aziz kita, iaitulah saya telah masuk dalam buku ini. Usaha yang dicapai pada hari ini ialah Tok Guru telah mengambil langkah yang kedua pada 7 Oktober 2011, iaitu semasa beliau menjadi Menteri Besar Kelantan, supaya langkah seterusnya perlu dipergiatkan dan perlu ada usaha untuk melakukan kerjasama dengan pihak persekutuan dalam hal ini untuk kita mencapai dan untuk kita mengorak langkah yang lebih ke depan. Jadi inilah rentetan yang kita kena faham, tuan-tuan muslimin dan muslimat dan rahmati Allah. Berdasarkan semangat itu, tuan-tuan, Kerajaan Kelantan diberkahi dengan pemimpin-pemimpin dan juga semangat yang kita. Dan hari ini sebagai bukti yang paling kuat, yang orang kata bukti yang paling kukuh tentang keseriusan orang kata Kerajaan Kelantan nak semati, ialah pembentangan rang undang-undang persendirian Akta 355 pada 26 hari bulan Mei 2016 yang berlaku dalam minggu lepas, tuan-tuan dan mati Allah. Itu adalah kemuncak daripada usaha kita setakat ini. Dan sebelum pada itu, kita telah melakukan satu mesyuarat dengan peringkat persekutuan, iaitulah pada April 2016. Pada April 2016, mesyuarat jawatankuasa persekutuan yang kami ketiga-tiga ini hadir untuk menceritakan bagaimana roadmap atau plan seterusnya untuk pelaksanaan peringkat nasional, tuan-tuan, yang kita telah bersetuju bahawa manfaat apa yang dibuat oleh negeri Kelantan ini adalah untuk manfaat negeri ataupun nasional Malaysia seluruhnya, bukan saja Kelantan tetapi seluruh negeri-negeri di Malaysia. Tuan-tuan dan rahmati Allah, pada peringkat pentadbiran, minta izin 5 minit, kita telah bersiap siaga dari sudut semua pentadbiran, tuan-tuan. Yang pertama ialah kita telah meluluskan kaedah hukuman. Yang kedua, tuan-tuan dan mati Allah, seluruh jawatan kuasa yang melibatkan, yang menjadi nadi penggerak kepada pelaksanaan ini, iaitulah jawatan kuasa sekretariat yang dipengerusikan oleh Datuk Nasiruddin. Yang kedua, jawatan kuasa teknikal di peringkat negeri yang dipengerusikan oleh Timbalan Menteri Besar Datuk Muhammad Ahmad. Tuan-tuan sentiasa bergerak dan bermusyawarat, tuan-tuan dan mati Allah, daripada masa ke semasa, walaupun benda itu tidak disiarkan dalam surat khabar. Jadi tahun ini kita telah melakukan dua mesyuarat penting. Dan mesyuarat yang penting sekali ialah, tuan-tuan, kita telah melakukan persiapan dari sudut enactment dan perundangan yang ada. Kita pada April tahun 2016, kita telah membuat bengkel untuk menambah baik enactment tata cara jenayah syariah negeri Kelantan, tuan-tuan, di negeri Terengganu, yang turut dihadiri oleh Ni Abdul Harum dan sebagainya. Kemudian, tuan-tuan, kita sambung lagi dengan penambahbaikan konung tata cara keterangan negeri Kelantan. Kita buat di Kuching selama 3 hari, tuan-tuan dan mati Allah. Maka tuan-tuan dan mati Allah, enactment kita, tuan-tuan, kita tengah persiapan. Bahkan saya nak sebut, tuan-tuan, kita negeri Kelantan adalah negeri yang mendahului negeri-negeri lain di Malaysia ini dalam aspek pelaksanaan ini. Terutamanya, tuan-tuan, kita negeri Kelantan pada Disember, 28 Disember tahun 2015, kitalah negeri yang pertama yang mengasingkan di antara jabatan pendakwa raya dengan jabatan kehakiman, yang negeri lain belum lagi melakukan. Tapi negeri Kelantan telah melakukan suatu perubahan untuk persiapan pelaksanaan konun jenayah syariah ini secara serius, ialah dengan mengasingkan jabatan pendakwa raya dengan kehakiman. Kemudian, tuan-tuan dan mati Allah, juga yang penting, JAKIM menghantar surat supaya negeri-negeri menyemak tentang tata cara jenayah, tuan-tuan dan mati Allah. Maka kita dah lama membuat persemakan itu, tuan-tuan. Jadi kita negeri Kelantan, alhamdulillah, dari sudut itu kita melakukan persiapan. Dari sudut bahkan, tuan-tuan dan mati Allah, ada depan kita Tok Ngulu, Tok Imeh, kita telah memberikan suatu, apa ni, kita meluaskan. Di antara langkahnya untuk penguatkuasaan ini ialah kita memberikan kad kuasa kepada
kepada imam, kepada penghulu, kepada penggawa dan guru-guru agama yang bertauliah menurut Seksyen 18 Tata Cara Jenayah Syariah Negeri Kelantan. Tuan-tuan dan hadirin Allah, untuk memastikan penguatkuasaan ini menyeluruh, Kerajaan Kelantan telah menganugerahkan kad penguatkuasa ini. Bukan saja kad penguasa kepada penguasa sahaja, tetapi kita telah luaskan kepada imam, penghulu, penggawa dan juga tuan-tuan guru-guru agama bertauliah untuk mereka boleh menguatkuasakan undang-undang ini. Jadi sekadar itu, wallahu a'lam.